Mama macam China ni. Isol nak ajak kita lagi berapa ini? Ajak kita lagi berapa ini? Ya masa ya ya. Aku tak suci pada kamu. Aku punya sini. Dan cuma tu mereka. Hey, aku ajak kau tak apa. Ibi. Nama berapa nak? Nama berapa isol wahane? Nama berapa isol wahane? Nama tak ada macam ini. Mama masa. Laya mama masa. Paya ya mama mama. Hey, obo. Hey. Obo. Isol itu pola isol itu nama obo. Nama zak aku tigo. Ai vem quando digo, isso não é nada. Já não isso não era só nada. Já não isso não paga para descer. Isso não é igual nada. Rama massa, caia, rama massa, ia. Aí sim mano, isso não é igual para escurar assim. Isso não paga para pagar assim. Tive que buscar mano, lagar o nada. Vai para lagar na quina para comprar disina. Isso não é colo para colo. Aí isso paga para descer mano, não tanto disina. Nas manhãs tomo sair da bagunça. Sangat kamu, nasib ini sangat kau tibo. Rada saya mama saya ya. Isuk tangga bawa kamu. Nasaya. Don bo, sangat lagi. Isuk ni wal, matang kau nak kau dengar, matang kau kena kau dengar. Don bo, barangko, asesra. Dapat nak betul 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 betul. Jadi bisung kau betul apa? Betul. Barang ko. Tapi hebat ko nama dia. Bisung kau berapa orang manusia? Ramah masa ya. Hey, nak betul apa dia? Nak ko growing ya. Nanti saya nak ko growing ya. Rasa ya mama masa kaya ya mama masa ya. Ramah masa ya ya mama masa kaya ya mama masa ya. Wenga, hai, desa kau makan mana? Macam siapa di sol? Wenga, agan, di sol agan, obo, nari katok obo. Anga pakai apa nzeng? Nukut takkan ingat kalau di sol kamu ni kan? Anga nukut kuda serun ini, anga nasura pakai skizela. Ok, coba tu mana sura skizela? Rana rasa kaya ya masa ya masa. Laya mama, Isso não é cola, não é nada. Ria mas vai, ia. Ria mas vai, ia. Ra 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 mama chaca, ia. Rando, rama mas ia, mama mas ia. Lia mama mas ia. Isso não. Brasil não.